Eko, main ni kami nak buat hari ni nak unboxing ni Beyblade Nightmare Longinus. Okey. Ini hari tu dia ni Nightmare Longinus. DS. Okey. Kita tengok Beyblade. Ni saya tak tahu apa eh. Ni original. Okey, kita tengok ke tepi. Dia punya tu okey. Kita tengok kat belakang. Tu Stadium Mori. Okey. Lepas tu saya pakai Stadium Tori ya. Kat tepi. Ni apa ni? Ni layer, ni driver. Ni dia punya ni. Tapi tak tahu dapat kecil ke tak. Dia tu. Okay, ni Louis Heroes lagi. Okay, boleh. Okay. Okay, jadi kalau gitu kita nak buka. Okay, okay. Dapat ni. Ni dia punya tu. Okay, kita nak launcher apa? Oh, launcher AR. Okay. Kita dapat tali, dapat ni. Okey, kita dapat Beyblade. Okey, sekarang kita nak pasang. Okey, kita pasang. Okay, gini lah pasang dia. 3, 4. Sekejap. Sekejap. Saya nak letak ke sini je. Saya nak buat. Okay, ni kita letak. Kita pusing. Okay. Lepas tu kita letak ni pemegang. Pasang. Okay, dah pasang. Pasang. Okay, kita letak. Okay, Beyblade. Okay, kita test dalam stadium. Oh, wow, sorry ya. Sorry, dia tu tadi. Okay, kita try. Tapi sini je kita punya ni video dan Nightmare Longinus. Okay.